Kita pergi ke Mi, kita lihat TV. TV, okay. Smart line, stop pada dalam stop. Smart line. Zomi, airport. Tadi kita kan unboxing. Ini dia barang special kita hari ini. Unboxing TV kita, guys. Zomi TV. Zomi TV Air Pro Series 43 inch. Pokey Ultra HD. Nah. Jadi special sikit lah sebab dia ada WCG apa? Mana-mana masuk ada WCG ke? Lupa wall lah. Colors yang white color ground. Lupa dah. Ni ada MC untuk macam MC untuk lawan kepada HDR kan. Ha, so kan, this, lawan this the new one. New technology lah, Xiaomi new technology. Ada HDR tapi yang ni tak ada HDR, dia ada MC, that's what it called. Saya nak unboxing, guys. MC maksudnya MEMC, maksudnya motion what the hell lah. What in motion something lah, dia macam detect motion. Wah, okay, kita tarik keluar. First barang kita ada standing. Okay. So kita ada ni, kita keluarkan barang-barang ni dah. First kita ada stand. Kita punya stand. Stand TV. Tapi kita nak pakai lah stand. Okay, tahan kotak. Okay. Tapi kita tak show lagi kotak ni. Fokusin dulu kotak. Show ni ada Xiaomi TV besar ni. So, tapi ni pun ada something written over there. And then we have this. That's it. That's everything about this box. And yes, it's everything. Kotak ni. Ini ada voice activation lah. Google. Okay, Google macam tu. Ha. Okay. So, buka kertas sekarang. Wow, ini dia. Ini dia yang kita mahukan. Okay, kita akan cuba install dekat wall. Pasang kat wall lah. Okay, tahan apa? Pegang lah. Okay, yang ni kita baring dulu lah. Apa ni? Dia punya stiker ni buka lah. Aduh, pasal dia letak sini lah. Oh, ni masih ada lapis ni. So, dia masih ada lapisan ni. So, kita buka lah ni. Oh, dia satu dia ni. Okay, just nice. Oh, ada macam ni lah. Oh, okay. Dia ada screen protector. 65. Ini apa ni? Dia tulis apa ni? Very good. 88 kilowatt per hour LCD LED. This is LED ya. LED. Ini bukan LCD. Kalau FHD yang model A itu LCD, jadi LED. Okay lah. Okay. Kalau FHD dia cuma fast support. So actually this is this one dia support 20 FPS. So put it here. Ya, pegang. So kat belakang ni kita tengok. So I show you kat belakang ni. Okay, apa yang kita ada dekat belakang ni? Kita ada panel. What is this? So kita ada USB 3 HDMI, yeah, 3 HDMI dengan USB satu lagi, ada 2 USB. Panel bawah ni kita ada VGA lah, macam biasa VGA dengan network. Power button ada dekat. So this one I can pasang terus direct tau, tak perlu pakai extension. So dekat ke bawah ni dia ada power. Alah, apa hal saya buka awal sangat tadi lah. So
So button power kat sini. Button power kat sini. And then okay, awak pegang dulu okay. Awak cuba pasang. So kita pasang wall mounting ni. Wall mounting. Kita cuba fikir dulu ah, macam mana nak pasang ni. Cuba adjust dulu. Pasangnya ni boleh pasang dia ke sebab dia satu satu ni. Pasang dia macam ni. Like that lah. Like that lah. So yang ni nanti dia macam ni. And then dia kena lock kat sini. Okay, that's it. So kita pasang macam ni lah. So yang ni kita pasang macam ni. Better put this lah, tak jadi tak perlu lah pasang betul sangat. So op, put kita pasang ni sini. Jadi tak tak banyak sangat lah space pakai ni macam ni sini kan sama tinggi ya. Ataupun pakai satu ya. Pakai satu je pun okey juga. Ini pakai sini, ini pakai sini. So dia jadi balance. Dia jadi balance. Okey oh. Okey lah. Jom kita buat macam tu lah oh. So yang ni kat sini satu, ni satu. Ini satu. Dia balance lah. Oh panas lah. So dia balance. That's it. So yang ni kat sini. Yang bukan screen tu lah. Untuk foto. Okay, jap ah. So maybe I really like this lah. Oh, tahan sebelah tu buat orang nampak. Okay, aku tahan macam ni lah. Okay, next kita pasang yang ni pula. Kita buat cara yang sama. Kita balancekan dia. Ni. Ini. Satu. Sama rata sebab ini dia punya lock ini, ini. Ada 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 sengat sikit tekan ah, jangan ah. Pegang ah. Ini senang lah pasang berbanding yang Sony. Sony kena pasang extend depan bagi dia balance sama. Ini simple lah, just like that. A bit easy lah. Kalau Sony dia punya ni extend, ini tak perlu lah. Dia sama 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 ni. Okay, jom kita. Okay ya, so kita angkat ni. Angkat ini kita letak di atas. So letak di wall, wall mounting. Susah pula sana pegang ni. Okay.
Okay, just nice. Just nice, huh? So, apa yang kita perlu ialah ini. HDMI, USB terbalik, extension, HDMI. Satu, dua, tiga. Oh, dari bawah satu. Dari bawah dia ada satu, dua, tiga. Yeah. Okay. Jom. Sama. So, kita pasang HDMI satu lah. HDMI satu. Senang nak pasang, tak perlu pergi belakang. Okey, dah ni macam USB, HDMI. That's it. So, kita lock dah. Mana dia punya lock? Okey. Ini dia punya lock. So, kita di center dulu. Masuk lah. Masuk dulu. Oh, yang blok itu. Ada satu yang blok itu. Masih masuk benar. Why? Why is it? Si masuk kan? Kena dia si masuk. Masuk lock. Masuk kira.
kamu skill. Kita keluarkan dulu. Masuk kah? Masuk lagi. Okay. After I adjust something. What's going on? Is it going in? Not yet, ah. No lah, dia masih belum. Yep. Okay, tolong pegang. Yep. Pernah tengok atas tu ada kotoran dah. Oh, I see. Sebab skru. Skrunya blok tu. Patutnya sangkut. So, meaning that. Okay. Okay, jap. Buka balik. Okay, I think I know why. Tolong pegang sini. Okay, so just now yang ni ya, yang ni dia block untuk masukkan kat cangkuk atas tu, tak boleh masuk. So decide to move kat sini. So yang ni ada free space. So kita masukkan yang ni, skru yang terakhir kat bawah ni. Kita bagi dia. Tak ada gangguan lah dekat sini. Macam tadi yang ni tak boleh masuk ni, sangkut kat ni. Tak masuk habis. Sebab tu dia bila nak lock dia tak boleh. So kita move dia kat bawah ni. Yang ni ada free space, boleh masuk habis. Tak ada blocking lah. So yang ni should be okay sudah. So yang ni kita atur dia. Okay, this should solve the problem. Okay, jom kita angkat dia semula ke atas. Kita kira. So, kita pasang macam tadi. Okay, jom mula pasang kabel dulu. So, put here. Kabel yang perlu. Macam kabel USB. Extension USB. Supaya senang. Kemudian yang kabel HDMI. Pasang terus HDMI satu. So okay, jom kita angkat. Full. Okay, that's it. Center lah. Oh lah, full. Okay, sini. Okay, jom. Kita pasang lock dia. So, gua boleh lock. Okay, jom. So, we test run. Cuba dicabut dulu.
the extension itu tak seminggu. So what we going to do is first thing first, we switch on. Okay, kita keluarkan semua ni yang kita pakai. Dan kita ada ni ialah, so kita ada power cable. Yeah, we have this power cable. Yang ni ialah, oh dia ada dua jenis power cable. Satu ialah yang jenis 2 pin, satu lagi ialah 3 pin. So we going 3 pin now. We going to use 3 pin. Okay, kita pakai yang 3 pin. I forget to locate where is the power port. Mana power port ya? Satu hal pula. Okay, power port dia dekat ujung ni. Jun, sebelah ni. Dekat sini ya. Kencang dulu. Oh, dia ada dekat sini. Power port ya. Kita pasang tu. Untuk skru ni, untuk skru dia punya stand kita pakai, kita simpan saja. Kabel ni pun kita simpan. Okay, kita ada ni dengan remote, dengan bateri, bateri AAA ya, bateri AAA. Ini kita simpan balik tak dalam ni. Okay, you see, this is the remote. Oh, kita ada power button, press on. Dari pun ini boleh hidup ni. Oh, hello. Oh, okay, the first time, first time. Dia kata tadi first time switch on, hit that button lah. Hit the power button. Kita ada shortcut Netflix, Prime Video, YouTube, apps, ada shortcut lah. So, kita tunggu dia on. So kita pasang balik dekat sini lah untuk protectornya ni. Kita balik lah untuk protection. Better use it like this. Protection ya. Okay, Google TV.
Bawa lantai sampah. Okay, see, we have. Tengah running ah. Tunggu dia running. 43 inci. Last time kita 55 inci ah. Masih lama juga lah booting. Kita tunggu ah. Sementara tunggu dia booting, kita simpan ini semua, kemas. Kemas. Untuk waranti tadi dia kata simpan waranti dia kena tengok hantar balik dengan box lah. Lama juga lah puting. Kalau box ni kena simpan lah. Kalau waranti nanti kena call dia, dia akan technician tu akan datang rumah pergi tengok check TV. So kita tak perlu bawa TV tu pergi pergi sana lah, pergi service center. Tak tension akan datang rumah. So which is good, very good. Good service. Nanti kita tengok lah berapa lama TV ni akan berfungsi. So what do you have here? Start pairing ke remote. Mana remote? Dia pairing ke remote. So kita tengok pairing dengan remote guna apa. Pairing, macam mana? Tekan button ni. Pairing, home dengan ni. Okay, jom kita cuba pairing. Tekan button ni ya. Lepas. Tak jadi pun. Okay, dah. Connecting. Okay, dia pairing dah. Tekan sekali ya. Tekan sikit. Tekan button ni dua. Tekan sekali ya. Dia akan pairing. English lah. Pakai English lah. English Malaysia setup Google TV. Okay, just pause. Okay, connected to Wi-Fi. Cap tangan dah, semua wall lock lah. Lock dengan tisu lah. Okay. Patutnya tak pasang-pasang-pasang, bawa kita cabut plastik dia. Awal gila cabut plastik. Awal too early. Too early we remove the plastic. Should be the last one, the last time. Then we pull out the plastic. Now the it's full of the thumbprint sudah. Dalam lah. Pause. Okay, we just finish set up the Google account. And now this is the okay, Xiaomi punya ni. Okay, let's go through the wizard. Channel scan, cable. Skip lah, because I didn't connect any cable. Just this is just Xiaomi. Human, updating. Installing your app. Okay, just finish installing, adding finishing touch. Oh, nanti ni. Okay, that's it. Start exploring. Okay. Okay, this is it. Okay, ada Netflix, visual pemandangan ya. Netflix, YouTube, video. Okay. Miracast. Okay, just nice. That's it. I think that's all. Thank you for watching. It's taken time, bah! Woohoo! PS5 dengan TV Xiaomi. Switch on PS5.
win of Play Tekken on Yomi. That's it, bebe. Thank you.